Filem Furious 7 mendapat kutipan melebihi 1 bilion dolar Amerika pada hujung minggu lalu, di mana ini merupakan filem ketujuh dari siri filem The Fast and the Furious yang merupakan filem ke-20 mencatat kutipan melebihi 1 bilion di seluruh dunia. Ketahui 3 filem lain yang mencatatkan kutipan tertinggi di dunia. To bring together a group of remarkable people. So when we needed them, they could fight the battles. Filem aksi superhero yang diarahkan oleh Joss Whedon ini menampilkan seleksi adiwira daripada siri komik Marvel. The Avengers mengutip 1.5 bilion sejak mula ditayangkan pada April 2012. Pada tahun 1997, filem Titanic menampilkan Leonardo DiCaprio dan Kate Winslet sebagai teraju utama. Berlandaskan bajet 200 juta, filem epic romantik arahan James Cameron ini mencatat kutipan 2.1 bilion. Mencapai kutipan 2.7 bilion, Avatar merupakan sebuah lagi karya oleh pengarah James Cameron. Filem science fiction ini menemui layar perak pada tahun 2009 dan sehingga kini kekal sebagai filem dengan kutipan tertinggi di dunia.